hari ni saya nak tunjuk cara nak buat plastisin. Okey, plastisin dia macam ni. Ni plastisin dia. Ni bukan slime tau, dia plastisin. Nampak? Dia kat mula-mula buat tu dia rasa melekit. Kita apa, kita tak payah nak bagi tahu sangat macam ni. Okey, jom. Let's get started. Apa yang bahan-bahannya yang kita perlukan? Okey. Bahan pertama yang kita perlukan adalah ubat gigi. Saya guna ubat gigi halakil. Korang boleh guna ubat gigi apa-apa je. Okay, seterusnya adalah bedak. Saya guna bedak asyata. Korang pun boleh guna bedak apa-apa je. Yang terakhir adalah pewarna. Pewarna, saya guna pewarna warna biru. Korang boleh je guna warna apa-apa. Alatannya adalah bekas dan pengacau. Let's get started. Okay, ambil bekas ni. Lepas tu awak letak ubat gigi yang mana, sebanyak mana yang awak nak, ya. Tak kisah pun awak letak banyak mana. Okay, letak je ubat gigi banyak mana awak nak. Letak sikit je, tak banyak sangat. Tak banyak ni je. Okay, lepas tu korang yang kacau lagi sebab nanti dia tak cukup tepat. Korang letak bedak sikit-sikit. Okay. Sorry ya kalau bising sikit. Okay, saya tak banyak ni dulu. Okay. Lepas tu kau letak pewarna sikit saja sebab pewarna ni dah jadi pekat. Satu titik je tau kat ni. Kacau. Kacau dia pelan-pelan je. Pelan-pelan je kacau. Pelan je. Ini laju-laju. So kita nak bagi dia di satu tempat. Kacau je dia sampai dia semua jadi warna biru. Sampai dia tak ada ubat gigi warna putih langsung. Okay, sampai dia jadi macam ni. Lepas tu, kalau dia macam, kalau dia macam lembik macam ni kan, korang letak bedak. Letak bedak sikit-sikit je tau. Saya tak suka letak banyak. Boleh kalau korang letak banyak-banyak, tapi nanti dia akan jadi keras. Okay, kita kacau dia dulu. Kacau pelan-pelan. Sebab kita tak nak nanti dia duduk tempat lain. Kacau je pelan-pelan. Tak bedak lagi sebab bedak saya dah habis, saya kacau. Jadi sorry, saya dah kacau berlata-lata tempat. Itu tempat sebab saya nak dapatkan bedak tu. Dia masih lembik lagi. Saya kalau lambat sikit saya buat. Kita kacau. Sorry ya kalau bising sikit sebab saya cuma tengah tengok TV. Dia macam nak jadi. Kau tengok mana dia.
kering ni macam mana nak jadi. Kita letak-letak sikit je lagi supaya dia nak jadi lagi keras, tak nak bagi melekit macam ni. Okay, letak kat dalam. Masih baik tak melekit. Okay, dia dah melekat ni kat dalam sikit. Tu. Okay, jom kita letak sikit bedak. Kita kaca lagi. Nampak dia jadi macam ni. Kacau sampai lah dia tak melekat kat mana-mana tempat pun, dia macam tak nak melekat dah lah kan. Kacau dia je, kacau jadi saya tak bagi bedak tu ke bawah. Okay. Tak boleh bedak, letak bedak dekat plaster situ je tau. Kalau letak kat tempat lain nanti dia tak jadi keras tu, dia macam lain. Sorry, agak busy sikit. Kakak saya tu saya maaf ya guys, kalau dia tak berapa nak jadi besok hari ni. Kalau dia tak berapa nak jadi, akan lambat. Lambatlah pula dia jadi. Saya buat masa tu 5 minit je kerja. Sekarang berapa minit dah saya buat. Ha, ini macam dia dah jadi sikit. Cuma dia masih melekit. Jadi kita kena kacau dia sikit. Kita kena letak bedak seluruh dia. Sikit je. Kalau tak banyak sebab kita letak kat atas dia. Jadi kalau banyak dia letak berapa nak. Cantik letak berapa nak. Ha, nampak dia melekat balik. Tak banyak tadi. Tak pergi dulu tak kan. Tak. Tadi. Oh, tak banyak. Kacau lagi. Ha, ni macam dia dah jadi sikit. Okay, ni dia macam dah jadi. Sebab warna biru juga hari ni. Dia sekali dengan ni. Ni dia dah macam dah jadi sikit. Jatuh. Okay, mula-mula memang dia akan melekit sikit tau guys. Jadi kalau kena uli lagi sikit. Ni saya kat sini saya ada pelapik. Jadi tak kotor table sikit. Tak kotor benci. Kita buat macam ni. Ha, nampak dia macam dah jadi. Ha, jap. Okay. Inilah final dia. Macam ni. Ni. Dia dah jadi guys. Ni dia. Besar sikit pada yang ni. Sebab yang ni saya buat sikit. Yang ni dia lembut lagi. Sebab dia baru. Nanti korang kena biarkan dia. Barulah dia jadi macam ni. Ini saya buat kecil je. Ini saya buat besar. Mula-mula kalau korang buat memang dia akan jadi macam keras-keras, dia akan jadi macam lembut-lembut macam tu kan. Dia akan melekat, tapi korang kena biarkan selama 1 minit, 5 minit macam tu lah kan. Okay guys, jangan lupa subscribe channel Zintau. Dan komen down below kalau kalau awak buat jadi benda ni. Okay guys, bye.